Salah satu soalan yang paling biasa saya dengar adalah bagaimana nak melabur kalau saya tak cukup wang. Awak pun mungkin sedang bergelut dengan soalan itu sekarang. Dan di antara salah satu cadangan yang paling popular yang saya sering dengar daripada selebriti-selebriti internet adalah untuk menggunakan duit orang lain. Hmm, idea yang menarik. Kita ambil duit bank untuk melabur dan menjana pendapatan kita ambil duit broker saham untuk membeli saham melalui margin account. Kita ambil loan untuk buka bisnes. Tetapi pada pendapat saya, ini adalah antara salah satunya cadangan yang paling buruk. Terutamanya bagi mereka yang tak cukup kemahiran. Jangan salah faham, strategi ini memang hebat sekiranya ia berjaya. Ada setengah orang yang telah menggunakan strategi ini untuk menjadi sangat kaya. Ha, tapi kalau awak tak berjaya, awak bukan sahaja akan kehilangan wang yang awak laburkan, tetapi kini awak ada hutang yang besar, siap kena bayar faedah lagi. Cadangan ini sebenarnya sangat high risk. So, kalau meminjam duit untuk melabur, bukanlah cara yang terbaik. Apa yang kita boleh laburkan tanpa wang? Jawapannya adalah masa. Jika awak tidak mempunyai wang untuk melabur, awak perlu melaburkan masa awak. Dan sekiranya awak melaburkan masa awak dengan betul, awak pun boleh menjadi kaya akhirnya. Jadi dalam video ini, saya akan sembang tentang cara-cara yang terbaik untuk melaburkan masa awak. Yang pertama, laburkanlah masa awak dalam ilmu. Awak mungkin sudah pun jelak mendengar nasihat ini, tetapi percayalah saya, nasihat ini sah dari masa awak dilahirkan Sampailah hari awak masuk kubur Mulalah dengan membaca buku tentang sebuah kemahiran yang baru Kalau tak cukup duit beli buku, pergilah perpustakaan Kalau tak suka baca buku, don't worry, I'm not judging Memang ada sesetengah orang yang lebih suka belajar apabila dia mendengar ataupun melihat Kalau awak adalah orang jenis ni, ha, pergilah tengok YouTube Ada sesetengah profesor uni yang muat naik semua video kelas-kelas khusus ijazah di YouTube ha, Semuanya free kalau awak tak tahu apa nak belajar, berikut adalah 5 subjek yang saya akan cadangkan. Nombor 1, bagaimana nak melabur dan menguruskan kewangan. Nombor 2, bagaimana nak berfikir. Nombor 3, bagaimana nak meningkatkan kerjaya awak. Nombor 4, bagaimana nak buat bisnes. Dan nombor 5, sales and marketing. Saya boleh jamin sekiranya awak membaca 5 buku dalam setiap kategori ini, dalam masa setahun, awak akan menjadi orang yang baru dengan kemahiran yang sangat berbeza dan awak akan menjana lebih banyak wang. Yang kedua, laburkanlah masa untuk membina kenalan yang lebih banyak. Kadang-kadang kita cukup cakap, besarkan kabel, lagi tebal lagi bagus. Dan awak mungkin tak akan faham nilai nasihat ini sehinggalah baby awak sampai umur 30 ke 40 kerana siapa yang awak kenal benar-benar boleh membuka pintu kepada peluang yang lebih. Awak mungkin pernah mendengar ungkapan bahawa net worth awak akan mula menyerupai 5 orang yang terdekat kepada awak. Dan ini sebenarnya benar. Kalau awak campur dengan banyak orang businessman, awak pun akan mula berfikir macam mereka. Belajar cara-cara mereka. Kalau awak bercampur dengan orang kaya, awak akan mula berfikir macam mereka. Sekiranya ada peluang untuk menjana pendapatan, Of course, mereka akan kongsikan di antara kenalan dahulu. Betul tak? Itulah sebabnya awak kena tahu ramai orang. Masalahnya, nak jadi kawan dengan orang kaya dan berjaya tak senang. Ha, cuba kau pergi HQ Maybank kata awak nak jumpa CEO, jadi kawan dia. Tengok boleh ke tak? Ha, memang tak semudah itu. Tapi jangan risau, ada caranya. Yang pertama, pastikan awak ada nilai untuk ditawarkan. Orang yang kaya dan berjaya memang tak akan membuang masa berkenalan dengan orang yang tidak memberi nilai kepada mereka. Jadi, sebelum awak mendekati golongan tersebut, pastikan awak ada sesuatu yang berharga untuk ditawarkan. Mungkin awak ada kemahiran yang sangat bagus. Mungkin awak ada idea yang boleh membuat mereka kaya. Apa-apa pun, pastikan awak ada sesuatu yang berharga untuk ditawarkan. Yang kedua, pastikan awak berada di tempat yang betul. Ha, pergilah seminar, pergilah conference, acara-acara yang dianjurkan oleh industri pilihan awak. Semakin sering awak bertemu dengan mereka, semakin besar peluang awak untuk membina hubungan dengan mereka. Jika awak tidak mampu membeli tiket, cubalah menjadi sukarelawan ataupun carilah kerja di tempat-tempat tersebut untuk mendapatkan akses kepada golongan ini. Ya, mungkin awak tidak akan terus berkenalan dengan CEO Maybank tetapi sudah tentu awak akan dapat mula berkenalan dengan orang yang lebih berjaya daripada awak sekarang. Yang ketiga, laburlah masa awak untuk menjana wang. <laughs> Inilah cara yang saya putahlim halim untuk suruh pergi cari kerja. Yalah, kalau tak ada duit, tolonglah cari kerja. Jangan menganggur je kat rumah. Terdapat banyak cara untuk menjual masa awak untuk wang. Bekerja untuk, untuk orang lain adalah salah satu caranya. Malah, bekerja untuk orang lain adalah cara yang baik untuk meningkatkan kemahiran dalam sesuatu bidang. Mengikut sebuah kajian di US, sebanyak 1 per 3 jutawan menjadi jutawan dengan gaji yang kurang daripada RM100,000 setahun. Ya, ini bermaksud awak pun boleh menjadi jutawan jika awak tahu melabur dan menggunakan kemahiran awak dengan baik. Of course kita kata US dan Malaysia ada perbezaan tapi kalau kita anggap awak ni bergaji rm ringgit setahun awak pun boleh menjadi jutawan ringgit. Jangan pandang rendah kepada orang yang bekerja. Masa yang awak laburkan ke dalam kerja ha, jangan biar sekadar usaha yang sia-sia. Pastikan awak belajar sesuatu daripada kerja awak. Sebagai contoh, saya pun boleh jadi YouTuber yang berkongsi ilmu kepada anda hari ini kerana saya telah membina pengalaman saya secara meluas masa saya bekerja dahulu. Tetapi bukan itu saja, awak juga boleh cuba buat side gig. Malah hari ini saya mungkin akan menasihati kebanyakan orang untuk mulakan side gig untuk melebihkan pendapatan. Carilah sesuatu yang orang lain malas nak buat dan buatkan untuk mereka kerana di dunia ini manusia akan sanggup bayar duit untuk kemudahan dan untuk menjimatkan masa. Itulah sebabnya Grab begitu popular sebab ramai orang yang malas keluar pergi beli makanan. So tugas awak adalah untuk mencari sesuatu yang orang lain malas nak buat dan awak cuba buat untuk mereka, untuk duit. Dan yang bestnya, semua benda-benda ini tidak memerlukan duit. Ia hanya memerlukan masa dan kemahiran. Sebelum kita meneruskan video ini, izinkan saya bercakap sebentar tentang kempen terbaru Mumu iaitu Cash Plus. Tahukah anda, Mumu telah melancarkan money market fund mereka sendiri. Kalau awak ada duit berlebihan dalam akaun awak yang tidak dilaburkan, mungkin awak sedang menunggu peluang yang lebih baik untuk masuk trade ataupun maybe awak ni kaya, awak boleh pak duit tersebut ke dalam Mumu Cash Plus. Pulangan sehingga 3.5% setahun. Deposit serendah 1 sen. Tiada had maksima dan dana patuh syariah. Yang paling best, apabila awak mengeluarkan duit awak, terus semua duit itu boleh digunakan serta-merta untuk tujuan pelaburan. Jika awak belum sign on Mumu, awak boleh klik pautan sembang finance di bawah untuk sign on bonus special. Maklumat lanjut di ruang deskripsi di bawah. Okey, yang ni biasanya orang tak banyak sentuh tetapi saya rasa melaburkan masa untuk mengembangkan jenama peribadi adalah cara yang berkesan untuk menjana kekayaan dalam jangka masa panjang. Senang cerita, kalau awak famous, image tu boleh digunakan untuk membuka pelbagai pintu. Sebagai contoh, saya telah branding diri sendiri sebagai seorang yang fasih dalam hal-hal kewangan melalui channel Simbang Finance. So katakan suatu hari nanti kalau saya jadi financial planner, nak cari makan pun senang sikit kan? Awak tak perlu jadi famous sampai seluruh negara kenal nama awak. Ah ha, tak payah. Kadang-kadang sekadar famous dalam department pun dah mencukupi. maybe suatu hari nanti bila ada peluang untuk promotion, nama awak lah yang pertamanya terlintas di fikiran. Tapi membina image memerlukan banyak masa dan awak mestilah mengenal pasti kepakaran dan minat awak terlebih dahulu. Tentukan nilai unik yang membezakan awak daripada orang lain. Nah, cubalah bina profil media sosial macam di LinkedIn. Kongsikan pengalaman yang relevan, hadiri acara-acara industri, bekerjasama dengan individu ataupun departmen lain. Dan apabila reputasi awak sudah pun kukuh, awak akan nampak lebih pintu akan terbuka. Saya tahu ramai orang muda susah nak bayangkan kepentingan personal branding ni, tetapi percayalah saya, apabila awak sudah mencecah usia 30 tahun, awak akan nampak kepentingannya. Dan akhir sekali, laburkanlah masa untuk kesihatan fizikal, mental dan rohaniah. Jagalah kesihatan, pergilah bersukan. Tak perlu pun hobi yang mahal. Sepasang kasut kadang-kadang dah memadai. Jaga kesihatan mental awak. Elakkan hubungan dengan orang yang toksik. Belajar cara-cara positive thinking. Banyak youtuber di sana yang ajar cara nak mind hack untuk selalu kekal motivated. Dan sekiranya kesihatan rohaniah penting kepada awak, luangkanlah sedikit masa untuk beramal. Bantulah mereka yang memerlukannya dan luangkan sedikit masa untuk beribadah. Melabur dalam aspek bukan kewangan, sungguh pun tak membawa kekayaan secara langsung, ia memberi ketenangan jiwa. Dan ketenangan jiwa secara tidak langsung akan memberikan awak lebih banyak tenaga dan fokus untuk mengekalkan disiplin dan bekerja keras untuk mencapai matlamat awak. Ok, sekian saja untuk video ini. Jika awak suka konten saya, silalah like dan subscribe sehingga kita berjumpa lagi Bye-bye.